Sekejap. Lindung lah gambar Tuan Mio. Kau sini lah. Okey. Saya pegang buat diri. Okay. Berkaitan dengan satu posting gambar berusur penghinaan ke atas agama Islam oleh pemilik Facebook. Nama Viti Wasagam. Viti Wasagam? Viti. Eh, Viti, Victoria Tango Wasagam. Okey. So, laporan polis tersebut telah diklasifikasikan di bawah Seksyen 505C Kanun Kesesaan dan di bawah Seksyen 233 atau Komunikasi Multimedia. So, kandungan itu telah dimuat naik dari Facebook dan posting yang telah di-screenshot dan dikongsikan oleh orang ramai dalam media sosial yang memaparkan gambar profil suspek dan gambar seekor babi bercop logo halal dan teks yang di situ yang berbunyi Mufti Hadi Zakar Naik Mullah Lebay Explain and so on. Okay, so pihak polis telah mengenal pasti pemilik akaun Facebook tersebut iaitu VT Wasagam dan telah yang mana dia sendiri telah hadir ke pada polis di Penang dan kita telah membuat tangkapan terhadap lelaki ini yang kita telah kesan yang mana menyatakan bahawa I call for a new state in Malaysia for Indian and it will be similar to Sabah and Sarawak and that state will grow, will govern ourselves and free from radical Malay Islamic persecution negeri Barata. This one. Okay. Kita telah menyiasat latar belakang pemilik cerita ini dengan kerjasama SKMM dan profil lengkap berkaitan akaun Twitter yang digunakan oleh suspek kenaan dan kita juga telah buat semakan di jabatan-jabatan lain dan kita dapati bahawa penama ini berada di luar negara lah.